Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ukhuwah, salam kasih sayang dan salam Malaysia Madani. Yang berusaha Puan Azlina binti Mahmud, Guru Penolong Kanan Hal Ehwal Murid, SK Bukit Lintang, Kota Tinggi, Johor. Yang dihormati Encik Jamal Dinata, Kepala Sekolah SMA 5 Batam, Indonesia. Yang dihormati Puan Noliza binti Samin, Ketua Praktikum IPG Temanggung Ibrahim, Johor. Warga Dewan sekalian, bersyukur kita kehadrat Allah SAW kerana dengan izin serta limpah kurnia daripadanya dapat kita bertemu dalam gelanggang forum pada hari yang berbahagia ini. Bersama saya Nurul Kristina binti Muhammad Khairul. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sebelum saya memperkenalkan ahli-ahli panel kita pada hari ini, kita sedia maklum di setiap sekolah pasti ada pemimpin pelajar. Sesuai dengan tajuk forum kita pada kali ini, kepemimpinan pemimpin pelajar di sekolah. Persoalan inilah kunci utama forum yang ingin kita gunakan sebagai salah satu langkah untuk kita melihat sejauh mana pemimpin pelajar ini mampu memimpin di sekolah. Sebelum mengupas tajuk ini dengan lebih mendalam, terlebih dahulu mari kita berkenalan dengan ahli-ahli panel kita pada hari ini. Semua ahli panel kita pada hari ini nampak berketerampilan. Baiklah, saya perkenalkan ahli panel pertama kita, Saudara Harith yang merupakan Ketua Pemimpin Pelajar di Sekolah Kebangsaan Bukit Lintang. Beliau merupakan ikon PSS dan akan mengikuti pertandingan ikon pengawas. Apa khabar Saudara Harith? Alhamdulillah, sihat Saudari Kristina. Saudari Kristina pula bagaimana? Alhamdulillah, sihat juga. Seterusnya, kita semua berbesar hati dapat berkenalan dan berdiskusi bersama ahli panel kedua dari negara jiran kita, Indonesia. Saudara Muhammad Al-Fariza yang juga merupakan seorang pemimpin pelajar di sekolah SMA Negeri 5 Batam. Apa khabar saudara? Hello. I'm doing great and I feel honored to be here, and I just want to say hi to everyone. Ahli panel kita yang ketiga pula bakal guru iaitu Muhammad Asif bin Muhammad Fahmi dari Temanggung Ibrahim, bahagian kepimpinan. Beliau YDP Jawatan Kuasa Kewakilan Pelajar ke-56. Asif, sihat hari ini? Alhamdulillah saudara Kristina, sihat alhamdulillah, syukur. Terima kasih atas jemputan. Salam kenalan kepada semua. Ali panel datangnya dari negara jiran kita juga, saudari Amy Kohjiash. Apa khabar saudari? Hello, I'm doing great here. How about you? I'm good. Tanpa melengahkan masa, soalan saya pada panel pertama, boleh saudara terangkan konsep kepimpinan di kalangan pemimpin pelajar? Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saudara moderator, ahli-ahli panel yang saya hormati serta semua yang berada dalam majlis ini. Saya terangkan dulu apa dia kepimpinan. Kepimpinan ialah perkataan terbitan daripada pimpin. Pimpin bererti bimbing, pandu atau tunjuk. Memimpin diberi erti sebagai memegang tangan dan membawa berjalan menuju ke sesuatu tempat. Kepimpinan membawa erti keupayaan memimpin berdasarkan Kamus Dewan edisi keempat KUN 1984 pula telah mendefinisikan kepimpinan sebagai pengaruh atau proses mempengaruhi matlamat bersama. Kepimpinan juga boleh didefinisikan kemahiran untuk mempengaruhi, memotivasikan, mengubah sikap dan tingkah laku subordinat iaitu murid-murid lain bagi mencapai matlamat sekolah. Setiap sekolah pasti mempunyai pemimpin pelajar yang mereka telah kenal pasti dalam kalangan murid-murid di sekolah mereka yang berpotensi. Pemilihan pemimpin pelajar ini bukanlah suatu tugas yang mudah sebab jawatan kuasa pemilihan perlu teliti dan melihat daripada pelbagai sudut.
sebelum membuat keputusan bersetuju memilih atau tidak seseorang murid untuk dilantik sebagai pengawas sekolah ataupun pengawas pusat sumber atau pengawas dalam bidang lain. Saya sendiri juga melalui proses pemilihan diri. Pemimpin pelajar sekolah merupakan murid yang telah terpilih berdasarkan kriteria tertentu untuk diberikan tanggungjawab untuk pihak sekolah, terutamanya dalam hal meningkatkan pencapaian disiplin murid ke tahap yang lebih baik. Biasanya, pemimpin pelajar ini dianggap sebagai mata dan telinga pihak sekolah. Dari penerangan saudara Harid tadi, untuk belajar di sekolah bukanlah mudah. Ada proses-proses yang perlu dilalui untuk melayakkan seseorang murid menjadi di sekolah. Saya ingin bertanya kepada kita, saudara Alfa. Proses pemilihan yang teliti menjamin kualiti pelajar di sekolah, dan kalau boleh saudara kongsi bagaimana pemilihan pemimpin pelajar di sekolah dilakukan di Indonesia secara umumnya? All right. First of all, I just want to say thank you for letting me speak here with all of you, the great people are here. So I'm a bit, feel honored, and I'm about to answer the question throughout my stories in an organization. So yes, we do electing a leader here. We have an organization that we call OSIS, or Student Council in Simplify. OSIS have their own leader and only officiate for like 1 year, and usually every year we do to vote a new leader. So we have our own criteria for that, and there's a committee that we call election committee that will filterize every candidate to be suitable to our criteria. And there's also a training section to every candidate. So in order to be a leader, you have to be prepared both physically and mentally. So we run an election based on democracy, and the candidate with the most votes will officially officiate for the next 1 year. So that's all, and thank you for letting me speak here. Thank you. Thank you. Saya ingin bertanya kepada saudara Amy, apakah itu tidak mudah ya, saudara Asif sebagai bakal guru atau pihak pentadbir sekolah dapat menyemai kemahiran yang baik kepada pemimpin-pemimpin pelajar ini, mereka ini mampu memimpin murid sekolah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Terima kasih kepada saudari moderator Nurul Christina di atas pertanyaan dan persoalan sebentar tadi. Jadi saudari Christina telah bertanya mengenai bagaimana guru ini mencongkil bakat daripada murid-murid di sekolah untuk menjadi sebagai seorang pemimpin ataupun leader di sekolah. Jadi antara cara yang guru-guru, dan ini sedikit pengalaman dan pendapat dari saya, antara cara guru-guru ini mencongkil bakat murid-murid untuk menjadi sebagai seorang pemimpin agar dapat berjasa kepada negara suatu hari nanti adalah dengan cara melantik murid-murid yang berpotensi seperti pengawas sekolah, pengawas pusat sumber, pembimbing rakan sebaya dan sebagainya. Seperti apa yang telah dilakukan oleh guru-guru di setiap sekolah seperti di SK Bukit Lintang sendiri, kerana telah melantik saudara apa? Saudara Harid sebagai pemimpin pengawas di sekolah. Itulah antara cara yang dapat dilakukan oleh guru bagi mencongkil bakat-bakat murid untuk menjadi sebagai seorang pemimpin. Ini kerana adalah
guru tersebut dapat melihat potensi kebolehan yang ada di dalam diri seseorang murid itu agar dapat menjadi sebagai pemimpin. Pemimpin ini adalah apa? Mereka akan memimpin rakan-rakan mereka di sekolah. Oleh disebabkan itu, pemimpin di sekolah ini mestilah lebih bertanggungjawab dan sebagainya untuk memimpin rakan-rakan di sekolah. Selain itu, pendapat saya juga guru melihat sesetengah murid yang berpotensi untuk menjadi seorang pemimpin ini kerana murid tersebut mempunyai keterampilan diri yang bagus. Jadi guru tersebut tidak akan ataupun guru-guru di sekolah tidak akan melantik murid-murid yang seperti tidak berupaya untuk menjadi seorang pemimpin untuk dilantik sebagai seorang pengawas di sekolah. Selain itu, selain dengan cara melantik pengawas sekolah, pengawas pusat sumber dan sebagainya, guru-guru akan kebiasaannya, guru-guru akan melantik, akan menubuhkan satu kumpulan ataupun beberapa kumpulan di dalam bilik darjah, dan ketika itu, guru-guru dapat melihat bakat-bakat murid yang ada di dalam setiap kumpulan itu untuk menjadi sebagai ahli kumpulan tersebut. Jadi melalui pelantikan ahli kumpulan di dalam kumpulan kecil ketika berada di dalam bilik darjah, murid-murid ini dapat meningkatkan keberanian diri mereka dan sebagainya. Itulah antara dua cara yang kebiasaannya guru-guru di sekolah melakukan untuk mencongkel bakat-bakat kepimpinan yang ada di dalam diri murid-murid kalau di sekolah kebiasaannya. Terima kasih. Dari penerangan saudara Asif tadi, pentadbir sekolah perlu memainkan peranan yang sangat besar untuk menyemai pada pemimpin pelajar. Saya ingin bertanya kepada saudari Amy, apakah ciri-ciri untuk menjadi pemimpin pelajar? Boleh saudara kongsikan pengalaman sebagai pemimpin pelajar di Okay. Can you hear my voice? Okay. Pertama-tama, saya sangat senang diundang untuk berbicara, berdiskusi di forum ini. Okay, as we already know that we are currently living in the digital era, that everything develops rapidly. Likewise, the leadership system. As is today, many young people are given the opportunity to become leaders and actively contribute to the implementations of various projects. For example, with the increasing number of projects involving young people, at the school itself, the Student Council fully contributes to the implementations of various annual programs. And they, the members of the Student Council, initiate, design, execute, and evaluate the program themselves. The teacher only acts as a guide, and those programs were a success, as we can see that many OSIS programs in our school especially are running perfectly according to the initial plan. And not only within the scope of the school, we also run a program with the scope of our city, Batam. That means that young people also can be a leader too, as long as they get the chance. And to maintain the quality of the performance of the student councils of or OSIS members and leaders, an MPK or Class Representative Assembly was formed. Yang mana MPK itu adalah Majelis Perwakilan Kelas di bahasa Indonesianya, and the job of MPK, tugasnya adalah untuk maintain, to oversee the performance of the student council and to provide criticism and suggestions, saran about their performance of the student council. Maka dari itu, untuk menjaga kualitasnya, the quality of the leader is maintained from adanya MPK. Thank you. Wow, it's good. Terima kasih kepada saudari Amy yang telah kongsikan beberapa ciri pemimpin yang perlu ada untuk menjadi pemimpin yang baik. Dalam masa beberapa minit ini, saya ingin kembali pada saudara Harid. Boleh saudara rumuskan tentang kepimpinan di kalangan pemimpin pelajar? Okey.
Begini saudara pengerusi, pemimpin pelajar ini merupakan murid yang dikategorikan sebagai kanak-kanak. Oleh itu, mereka amat memerlukan keyakinan diri untuk bertugas dengan penuh dedikasi dan berketerampilan dalam menguatkuasakan peraturan sekolah serta membantu mengawal disiplin murid lain yang juga merupakan rakan sebaya mereka atau rakan yang lebih berumur serta lebih muda daripada mereka. Bagi merealisasikan tujuan ini, pemimpin pelajar ini perlu diberikan bimbingan, panduan dan motivasi untuk memperoleh tahap keyakinan diri yang tinggi dan kemampuan melaksanakan tugas dengan cemerlang. Pemimpin-pemimpin pelajar yang dilantik ini perlukan bantuan pihak guru atau pihak sekolah untuk memberi motivasi dan tunjuk ajar kepada mereka. Kecambahan minda juga merupakan salah satu cara yang berupaya memantapkan keyakinan terhadap tugas yang diamanahkan kepada mereka. Di sini pentingnya untuk menyemai kemahiran kepimpinan yang baik, keterampilan diri yang boleh dicontohi oleh murid yang lain, kemahiran menyelesaikan masalah dan kemahiran bersosial. Saya berpegang pada kata-kata majadda wajadda. Barang siapa bersungguh-sungguh pasti berhasil. Kalau kita berusaha untuk menjadi pemimpin yang baik, maka kita akan dapat melakukannya. Terima kasih Saudara Harid. Demikian perbincangan daripada semua ahli panel kita tentang kepimpinan pemimpin pelajar di sekolah. Sidang hadirin yang dihormati, kalau berjalan dah sampai ke batas, kalau berkayu dah sampai ke pulau, kalau mendaki dah sampai ke puncak, kita telah sampai kepada penghujung bicara. Entah sirih salah sarung, entah kata salah tutur, entah maksud salah sampai, terimalah salam, salam bersantun, salam minta maaf, salam yang minta ampun. Saya mewakili semua ahli panel mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada semua hadirin yang sudi hadir menyaksikan. Lantaran keterbatasan waktu, saya mohon mengakhiri bicara ini. Selanjutnya mohon mengundur diri. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Kok mana?